Dalam video sebelum ini, kita sudah bincang apa itu prinsip keabadian momentum. Jadi, mengikut prinsip keabadian momentum, jumlah momentum sebelum tindak balas sama dengan jumlah momentum selepas tindak balas. Tindak balas itu mungkin satu pelanggaran atau letupan. Dan formula bagi prinsip keabadian momentum ialah M1U1 tambah M2U2 sama dengan M1V1 tambah M2V2. Jadi, mari kita tengok beberapa soalan pengiraan lah yang melibatkan prinsip keabadian momentum. Sebuah troli P berjisim 2 kg bergerak dengan halaju 5 meter per saat. Kita tahu kalau nak menyelesaikan soalan pengiraan tu, kita perlu senaraikan maklumat yang diberi. Jadi, katakan ini adalah M1. M1 sama dengan 2 kg, dan halaju awal bagi objek yang pertama ini adalah 5 meter per saat. Okay. Dia berlanggar dengan troli Q yang berjisim 5 kg. Jadi M2 sama dengan 5 kg. Dan bergerak dengan halaju 2 meter per saat. Jadi U2 sama dengan 2 meter per saat. Dalam arah yang sama. Jadi ini adalah positif lah. Okay. Sebab arah kedua-dua ni mempunyai arah yang sama. Cari jumlah momentum kedua-dua troli selepas pelanggaran. Di sini kita hanya ada maklumat bagi halaju sebelum pelanggaran. Jadi kita cari jumlah momentum sebelum pelanggaran dululah. Jadi jumlah momentum sebelum pelanggaran sama dengan M1U1 tambah dengan M2U2. M1 adalah 2U1 5 tambah dengan M2 ni 5 dan U2 tu 2. Ini sama dengan 20 kg meter per saat. Dan mengikut prinsip keabadian momentum, jadi jumlah momentum sebelum pelanggaran mesti sama dengan jumlah momentum selepas pelanggaran. Jadi jumlah momentum selepas pelanggaran. Ini adalah apa yang disuruh kita cari. Nak cari momentum kedua-dua objek itu selepas pelanggaran. Sama dengan jumlah momentum sebelum pelanggaran, iaitu 20 kg meter per saat. Okay. Jadi walaupun maklumat yang diberi adalah untuk sebelum pelanggaran, tapi sebab jumlah momentum selepas pelanggaran sama dengan jumlah momentum sebelum pelanggaran, jadi kita boleh kira lah jumlah momentum sebelum pelanggaran, dan ini sama dengan jumlah momentum selepas pelanggaran. Okay, satu lagi contoh. Troli A dan B bergerak dalam satu garis lurus dalam arah yang bertentangan dengan laju yang sama, iaitu 2.5 meter per saat. Diberi jisim objek A dan B ialah 2 kg dan 4 kg masing-masing. Okey, M1 sama dengan 2 kg dan M2 sama dengan 4 kg. Kedua-dua objek ini bergerak dengan halaju U1 2.5 meter per saat. U2 juga 2.5 meter per saat. Tapi dikata A dan B ini bergerak dalam arah yang bertentangan. Ini bermakna salah satu kepada dua objek ini mesti mempunyai halaju negatif. Katakan objek yang pertama, kita letak objek yang pertama ini mempunyai halaju negatif. Ikut ini terpulang kepada kita. Kita pun boleh letak U2 sebagai negatif, U1 positif. Itu tak ada masalah. Sebab positif negatif itu hanya menunjukkan arah saja, dan kita boleh pilih arah-arah mana sebagai positif. Selepas kita ada maklumat M1, U1, M2, U2 tu, kita boleh cari jumlah momentum lah. Dia nak tanya, ditanya berapakah jumlah momentum. Jadi jumlah momentum sama dengan M1 U1 tambah M2 U2.
M1 tu 2 darab dengan negatif 2.5, tambah dengan M2 tu 4 kg darab dengan 2.5. Okey, ini sama dengan negatif 5, ini sama dengan 10. Jadi jumlahnya adalah 5 kg ms negatif 1. Okey, ini cara kita cari jumlah momentum. Jadi kita perlu beri perhatian bahawa momentum ini adalah kuantiti vektor. Jadi arah dia sangat penting, dan arah momentum itu adalah bergantung kepada arah halaju dia. Ya, kalau dia bergerak dalam arah yang bertentangan, maka halaju dia mesti negatif dan momentum dia juga negatif. Okay, ini momentum negatif 5. Okay, ini penting.